Cepat, cepat, cepat. Tak boleh, dia ada cancer. Nanti aku masuk kereta cancer dia. Yo, what's up gang? Hi. Yo guys. Hi, hi, hi. Okay, what's hi, up? Guys. Kembali lagi dalam rancangan Bikin apa? SugarBomb. Hey guys. Secocok ni hitam. Berjanji hitam hati lain. Kita sekarang ni ada orang baru. Okey. Perkenalkan orang baru. Hi. Hanif. Okey. Kondo sihat? Ya, alhamdulillah. KP channel preparation gig ke? Berapa juta awak sana? 1.5 juta rupiah saja. Ya ampun. Kita kat sana pound. So, Lala punya banyak ni. Tak tahulah berapa pound. Kita tunggu je oleh-oleh dari Lala. Nanti kan, okay? So, ini kita ada challenge baru. Okay, game apa tu? Ha? Tak tahu. Tajuk challenge kita orang ni ialah SugarBomb Kembali ke Sekolah. Back to school. Okay, masuk dan dia belajar admit lagi ke? Tak. Itu? Kita nak test korang punya skill mengeja. Waduh, dah lama tak mengeja. Siapa yang salah ada punishment tau? Punishment apa? Dah tahu kan? Okay, ready eh? Fokus. Yes. Dengar betul-betul. Okay, dengar betul-betul. Okay, first perkataan. Claustrophobia. Sama. Kata bahasa Melayu. Masa Melayu lah tu. Dengan biasa tu tengok. Clash. Dah ya? Dah mengalah lho? Belum, tapi kelas awak apa? Boleh pula. Boleh. Mana boleh macam kau ambil SPM tak boleh ambil dua kali. Ready eh? Okay, boleh tunjuk jawapan korang kat kamera. Denied. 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 Betul ni claustrophobia. Okay. Claustrophobia. Aku tak tahu. Kelas apa ni kau cakap? Dengar dia je. Korang salah, so korang akan ada punishment tau. Okay, apa punishment dia? Okay. Kau apa? Macam dengan kau? Okay, punishment dia kena cabut bulu hidung. Sakit. Ada? Ayo, sakit pun. Ada. Awang geng, gerak-gerak sangat. Sunnah. Jangan tidur Farid. Boleh tengok. Okay, boleh tunjukkan jawapan masing-masing. Denied. Okay, dah lock eh. Mama sakit sangat mama. Abang tak tahu doktor buat apa mama. Tolonglah mama. Mama tolonglah mama. Dengar aku, macam sunat. Aku cakap sunat. Aku sesama ni. Jangan luar hidup sikit. Janganlah ikut. Okay dah. Dapat pun panjang. Paling panjang. Okay. Perkataan kedua. Onomatopoya.
aku benci 29 hari. Aku benci dia. Denied. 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 Aduh. Oh, dia tinggal aku ini deh. Cepat. Tak boleh, dia ada cancer. Nanti aku kata cancer dia. Dapat jeter. Masing-masing boleh tunjuk. Okay. Itu samet bodoh. Okay, boleh angkat yang lain. Bagi kamera. Denied. Boleh angkat jawapan. Denied. Aku buat apa dia bunyi. Kenapa kau macam bijak sikit? Ini Syansu yang akan betul. So, Asman ni salah. Aku tak boleh tahu bodoh. Aku tak boleh tahu bodoh. Oh, yelah. Tak ada iya. Tak ada sakit. Kau tarik. Nah, last word hidung. Okay, last word. Okay, fokus. Kodomen. Kodomen. Meng. Denied. Kodal. Kodong apa tu? Kodong. Denied. Kenapa korang gelap? Saya pada habis. Denied. Kodong. Kodong men. Denied. Kau dah masuk ke kuyu lagi keluar Belum ada SPM, mengeja lah elok. Sebab kalau nak dapat masuk University Oxford. Ya, Ponteng sekolah. Kau Ponteng sekolah, buat buku sekali. Buat buku sekali. Sakit gila. Hidung sakit, hidung punya. Hidung. Tapi Farah tak ada bulu hidung. aku nak ada via dalam video ni. Okay guys, jangan lupa untuk like, komen, subscribe SugarBomb TV. Dan komen video apa lagi yang korang nak tengok kita orang buat. Ciao. Bye. Okay, bye. Jumpa lagi. Alright. Thank you. Bye.